Terima kasih Tan Sri Yang Dipertua. Merah segar buah delima. Soalan saya nombor 5. Tan Sri Yang Dipertua, izinkan saya menjawab soalan ini bersama-sama dengan soalan Yang Berhormat Di Baran, Yang Berhormat Kuota Tinggi pada 10 hari bulan Julai dan 16 hari bulan Julai kerana kesemuanya ada kaitan. Sila. Terima kasih. Tan Sri Yang Dipertua, kerajaan tidak akan sama sekali bertolak ansur di dalam hal keselamatan negara dan sentiasa memberikan keutamaan untuk melakukan apa sahaja yang wajar demi kestabilan, kemakmuran, kesejahteraan dan keselamatan rakyat Malaysia keseluruhannya. Untuk makluman ahli-ahli Yang Berhormat, kerajaan tidak pernah mengiktiraf penceroboh yang telah menggugat kedaulatan negara di Lahad Datu sebagai tentera Kesultanan Sulu. Oleh yang demikian, penggunaan istilah tentera Kesultanan Sulu adalah tidak wajar digunakan dan mereka adalah bersifat penceroboh. Insiden pencerobohan pengganas Sulu sesungguhnya telah mencemar kedaulatan negara dan memberi kesan terhadap keselamatan negara, di mana 2 anggota Angkatan Tentera Malaysia dan 8 anggota Polis Diraja Malaysia telah gugur sebagai pejuang dan perwira negara. Ops Dalat telah melibatkan seramai 5,610 anggota ATM serta atau gerak aset-aset ATM yang menanggung kos perbelanjaan sebanyak 84.9 juta dari peruntukan Kementerian Pertahanan. Tuan Yang Dipertua, di dalam mengukuhkan keselamatan dan kedaulatan negara, kerajaan telah mengambil langkah-langkah seperti berikut. Pertama, menubuhkan kawasan keselamatan khas di pantai timur Sabah atau dikenali sebagai Eastern Sabah Security Command, ESCOM, pada 7 hari bulan Mac 2013 yang berpusat di Lahad Datu yang melibatkan 10 daerah iaitu dari Kudat hinggalah ke Tawau bagi mengawal selia kawasan pesisiran pantai yang melibatkan pelbagai agensi penguasa yang lain seperti Polis Diraja Malaysia, APMM, Jabatan Immigration Malaysia di sepanjang pesisiran pantai 1,400 km. Kerajaan setakat ini telah membuat keputusan untuk menambah 5 batalion pasukan keselamatan yang terdiri daripada ATM dan juga PDRM di kawasan tanggungjawab bagi menentukan serta menjamin keselamatan timur negeri Sabah. Ketiga, mengambil langkah-langkah memperkukuhkan kawalan dan penguatkuasaan keselamatan di kawasan daratan dan sempadan maritim melalui rondaan peningkatan intelligence, surveillance dan reconnaissance dengan izin. Keempat, menunjukkan kehadiran, show of presence, melibatkan aset-aset capital ATM di pesisir pantai dan perairan timur Sabah, memberi tumpuan meliputi aspek meningkatkan kawasan perairan menggunakan teknologi yang terkini, dan kelima, melaksanakan konsep pertahanan menyeluruh Hanroh yang menekankan bahawa tanggungjawab keselamatan negara tidak hanya dipikul oleh pasukan keselamatan tetapi juga adalah merupakan tanggungjawab semua, di mana masyarakat boleh menjadi mata dan telinga pasukan keselamatan kita. Pendekatan ini akan diharapkan memupuk semangat patriotisme dan cintakan negara di kalangan rakyat serta meningkatkan keyakinan keselamatan. Dengan apa yang telah dilakukan dan apa yang telah dirancang, rakyat tidak perlu bimbang dan rakyat tidak perlu dibimbangkan terhadap tahap keselamatan mereka, terutama keselamatan perairan negara, insyaAllah. Soalan 6. Terima kasih Yang Dipertua, terima kasih Yang Berhormat Menteri atas jawapan sebentar tadi. Op Daulat yang telah dilancarkan pada 5 Mac 2013
susulan pencerobohan pengganas di Lahad Datu dan Sempurna Sabah dan telah ditamatkan pada 29 Jun 2013 yang lalu. Dan serentak dengan itu, tanggungjawab melindungi kawasan terbabit diambil alih oleh Pusat Pemerintahan Kawasan Keselamatan Khas Timur Sabah ataupun ESKOM. Yang berhormat Menteri, soalan tambahan saya. Selepas op daulat ditamatkan, apakah perancangan kehadapan utamanya di Eastern Sabah Security Zone ataupun TIC Zone bagi memastikan keamanan dan keselamatan negara, dan apakah peristiwa pencerobohan di Lahad Datu dan Sempurna Sabah merupakan sandiwara kerajaan? Sekian, terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat. Jauh sekali sandiwara di mana 72 orang pengganas telah ditembak mati, 5 orang pengganas cedera, 10 orang ahli anggota kita sendiri terkorban. Perancangan kita apabila ops daulat lepas tidak bermakna bahawa tanggungjawab Angkatan Tentera Malaysia akan diberhentikan. Walaupun ops daulat ditukar nama ke Operasi Sanggah dan dikawalselia oleh ESKOM, pihak kita akan meneruskan operasi pasir, operasi maritim, operasi perisikan Angkatan Tentera Malaysia di kawasan yang ditanggungjawabkan. Kegiatan tang saraf, gerak saraf akan diteruskan. Beberapa pemindahan aset kepada ESKOM untuk meneruskan operasi daratan telah pun dirancang. Tambahan 5 batalion pasukan keselamatan yang terdiri daripada ATM dan PDRM telah pun ditetapkan. Memperolehi beberapa peralatan baru yang sesuai dengan operasi dan kawasan pantai timur Sabah dan memperkukuhkan struktur organisasi agar lebih anjal kepada situasi ancaman semasa. Selepas struktur ESKOM dan 10 daerah 1,400 kilometer pantai yang dikawal selia ini diserahkan kepada ESKOM, adalah tujuan dan keputusan kita untuk membentangkan pula perancangan ESKOM yang melibatkan semua pihak berkepentingan kepada Majlis Keselamatan Negara yang dikerusikan oleh Yang Amat Berhormat Perdana itu sendiri, di mana pendekatan yang melibatkan Angkatan Tentera, orang awam dan juga pihak risikan akan dipikirkan bersama mendapat mandat daripada pihak tertinggi negara. Mbak Pantai. Terima kasih Tan Sri Yang di-Pertua. Terima kasih Yang Amat Menteri. Saya menghargai bila diakui bahawa ini merupakan tragedi yang menelan atau memakan mangsa pewira negara kita. Saya rujuk kepada kenyataan Yang Amat Menteri, dua kali saya sebut bahawa kerajaan berhasrat untuk mewujudkan satu Suruhanjaya diraja menyiasat kejadian serangan di Lahad Datu. Saya juga merujuk kepada kenyataan Menteri yang pada 16 Februari 2013, seminggu selepas serangan ataupun pencerobohan, belum serangan, seperti dilapor oleh utusan Malaysia milik UMNO, menyatakan hasil perisikan mendapati bahawa kumpulan penceroboh bersenjata api yang menceroboh masuk Pantai Tandur bukan pengganas dan mereka tidak pernah terlibat dengan sebarang aktiviti keganasan. Saya juga rujuk tweet Yang Berhormat Menteri, dua hari selepasnya 18 Februari, fact, most of the intruders dengan izin, old or malnourished, wear sarongs or slippers. Pada hari yang sama Yang Berhormat Menteri, hari yang sama Yang Berhormat menyatakan bahawa mereka ini penceroboh yang membunuh pewira negara rakyat Malaysia bukannya pengganas, Senator Australia Nick Xenophon ditahan dan telah dihantar pulang kerana Kementerian Dalam Negeri merasakan beliau musuh negara. Saya dan beberapa ahli-ahli Parlimen Pakatan Rakyat juga dihantar
terhalang daripada masuk ke Sabah, sementara pengganas-pengganas ini dibenarkan dan diambil masa 25 hari sebelum apa-apa tindakan diambil. Soalan saya, pertama, di bawah kapasiti yang Mohd Menteri sekarang, Menteri Pertahanan, adakah yang berhormat bersedia untuk menghentikan tindakan mempolitikkan keselamatan negara, justru bersedia mengumumkan bilakah Kabinet akan mengumumkan RCI Suruhanjayaraja untuk menyiasat insiden Lahad Datu, kelemahan postmortem dan sebagainya, bukan mengadakan RCI untuk menyiasat tentera kacang merah? Dan mohon jawapan, terima kasih. Saya tak pernah mempolitikkan situasi di Lahad Datu. Kalau yang mempolitikkan orang yang tuduh sandiwara, yang berumah sendiri nak tengok dalam keadaan yang begitu terdesak pada ketika itu, dan perjalanan kita daripada awal lagi ialah untuk memastikan keamanan, keselamatan negeri Sabah dan kedaulatan maruah negara dan bangsa kita terjamin. Itu merupakan keutamaan kita. Dan dalam hal ini, memang secara peribadi saya mahukan perkara ini didedahkan dalang di belakang apa yang berlaku, siapa yang terlibat. Dan kalau sekiranya RCI merupakan kaedah yang terbaik, sememangnya secara peribadi saya mahukan ianya dilaksanakan. Tetapi seperti apa yang saya sebutkan tadi, bahawa ianya melibatkan beberapa pihak berkepentingan. Bukan sahaja pihak ATM, tapi pihak polis dan juga pihak awam, pihak kerajaan negeri. Dan di sini, di mana bawah Akta Kesalahan Keselamatan Langkah Khas 2012 SOSMA, kita telah pun menahan 169 individu, dan di bawah akta-akta lain 443 individu pun telah pun ditahan mengikut peraturan dan akta-akta baru keselamatan yang telah pun digubal dan diluluskan oleh Dewan ini. Maka siasatan terhadap mereka ini, maklumat yang kita terima, siasatan susulan sedang dilaksanakan. Dan mungkin juga mereka yang telah pun dibicara, perkara-perkara yang diminta oleh Yang Berhormat daripada dalam pantai tadi, mungkin sub judice. Tak kira apa pandangan dan harapan saya, tetapi dari segi undang-undang dan bagaimana ia boleh menjejaskan siasatan susulan, itu penting kalau kita tidak mahu mempolitikkan perkara ini. Kalau betul-betul kita nak mahu memahami apa sebenarnya berlaku, dan kalau sekiranya apa yang dilakukan hari itu baru diserahkan kepada pihak Eskom hanya 3 hari, hari Sabtu lepas, maka dalam masa yang terdekat ini, insyaAllah dengan persetujuan pihak-pihak yang bertanggungjawab, the truth will prevail and those who died did not die in vain. Terima kasih. Tuaran. Terima kasih Tan Sri, Yang Dipertua. Semasa pencerobohan di Lahad Datu, berbagai kabar angin telah didengar di seluruh negeri Sabah tentang kemungkinan komuniti-komuniti Filipina yang tinggal di berbagai daerah di seluruh negeri Sabah telah disebarkan dengan begitu meluas dan mengakibatkan satu perasaan ketakutan di kalangan penduduk negeri Sabah. Dan mereka dalam kabar angin ini mengatakan bahwa apa yang dibuat oleh penceroboh ini adalah satu tindakan ketenteraan untuk melaksanakan tuntutan ke atas negeri Sabah. Dan sekali lagi satu perasaan ketakutan, kekhawatiran di kalangan penduduk Sabah. Persoalan saya, Tan Sri, yang dipertua ialah, apakah pihak kerajaan, khususnya Kementerian Pertahanan, melihat penampatan-penampatan yang sedia ada, seperti di Pulau Gaya, seperti di Boronwon di Telipuk, seperti di Kinarut, malah hampir 200 penampatan-penampatan yang adanya komuniti Filipina ini, adakah pihak kerajaan menganggap bahwa atau melihat setiap komuniti ini adalah satu
ancaman keselamatan kepada negeri Sabah. Satu. Yang kedua, soalan saya ialah ASKOM ini di Pantai Timur. Dengan menganggap bahwa musuh itu datang daripada luar, daripada Filipina. Apakah juga kerajaan melihat bahwa musuh itu sudah berada di dalam negeri Sabah sudah sekian lama? Dan kalau sudah musuh berada di dalam negeri Sabah, saya bertanya apakah langkah-langkah untuk memastikan bahwa musuh yang sudah dalam negeri Sabah ini dapat ditangani dengan baik. Terima kasih. Saya dan pihak ATM dan saya percaya pihak ESKOM juga sedar apa yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat daripada tuaran tadi, dan tiga aspek akan dan telah pun kita ambil kira. Pertamanya, penyebaran berita-berita palsu yang boleh menakutkan rakyat Sabah, dan dalam konteks itu kaedah-kaedah yang ada kaitan dengan social media, dengan SMS, perlu kita tanganinya melalui saluran yang telah ditetapkan. Dan komunikasi dan sidewall, sideops merupakan satu aspek yang ditekankan dalam struktur baru ESKOM ini. Perkara kedua, satu perkara yang di mana mungkin lain daripada cara-cara pendekatan di negara-negara lain ialah bagaimana kita menggunakan orang awam, rakyat sendiri sebagai mata, telinga dan mereka yang boleh meredakan keadaan di akar umbi. Ini kita lakukan semasa darurat, ini kita melakukan semasa berdepan dengan insiden-insiden yang tak diingini sebelum ini. Dan tiang seri yang ketiga di bawah ESKOM, iaitu melibatkan orang awam dalam gerakan ini, merupakan kaedah yang terbaik untuk meyakinkan rakyat Sabah yang kadang-kalanya dalam ketakutan melihat perkara-perkara ini sebagai sesuatu yang benar, tetapi akhirnya bila kita kaji selidik, ianya merupakan satu yang tidak ada asas langsung pada masa dan ketika itu. Perkara ketiga ialah pemindahan kampung-kampung air yang dimaksudkan oleh Yang Berhormat daripada tuaran, dan ini memerlukan pertamanya kesedaran bahawa bukan semua rakyat Filipina atau mereka yang berketurunan Filipina atau Sulu menyokong, dan merupakan sebahagian daripada segelintir mereka yang menceroboh di Sabah. Ini kita kena ambil tahu dan kita perlu prihatin supaya mereka yang juga bersama-sama dengan kita, contohnya kontingen Sabah Polis, setahu saya 5% daripada keturunan Sulu yang mengejar dan membunuh penceroboh tadi, perlu diambil kira. Keduanya, nak memindah kampung-kampung air tadi memerlukan kerjasama daripada kerajaan negeri, dan ini kita telah pun mendapat keputusan jemaah menteri untuk kerajaan negeri membantu, dan insyaAllah apa yang kita harapkan tadi dengan kerjasama ahli-ahli Yang Berhormat, apa yang dibangkitkan tadi akan dapat kita tangani dengan keadaan menang-menang, insyaAllah.